Perarakan graduan masuk ke Dewan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hadirin yang dihormati, selamat datang ke Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42. Bagi pihak majlis, kami mengucapkan syabas dan tahniah kepada seluruh keluarga dan para graduan di atas kejayaan yang dicapai. Bagi menghormati majlis, berikut adalah perkara yang perlu diberikan perhatian semasa majlis berlangsung. Hadirin dimohon bersama-sama menyanyikan lagu Negaraku. Sila berikan tepukan setiap kali tamatnya penyampaian ijazah kepada setiap fakulti. Memberikan sepenuh perhatian. Tidak mengambil gambar kecuali dari tempat duduk masing-masing. Tidak merokok. Sila pastikan telefon bimbit anda dimatikan atau berada pada fungsi senyap. Hadirin juga diminta duduk dan tidak meninggalkan dewan sebelum majlis selesai. Mohon kerjasama sidang hadirin yang duduk di barisan hadapan untuk tidak duduk bersilang kaki bagi menghormati majlis. Kepada para graduan dan ibu bapa yang dibekalkan dengan borang soal selidik, mohon kerjasama untuk mengisi dan meletakkan semula di tempat duduk semasa meninggalkan dewan. Dan akhir sekali, para graduan diingatkan supaya membawa bersama kad pintar. Sekiranya hadirin memerlukan sebarang bentuk bantuan, sila berhubung dengan para penyambut tetamu yang sentiasa bersedia membantu. Dengan itu, kami sekali lagi bagi pihak Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42 mengucapkan syabas, tahniah, salam hormat dan
Terima kasih. Perarakan besar masuk ke Dewan. Majlis mohon berdiri. Diringi cokma, parakan duli yang maha mulia Tuanku Chancellor masuk ke Dewan. Majlis mohon terus berdiri. Thank you.
Thank you.
Mohon keredaan Allah, bacaan Al-Fatihah diketuai oleh Dr. Abdul Rahman bin Mahmud, Ketua Pusat Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله. Persembahan kuaya lagu Varsity Kita dan Ilmu Mutu dan Budi oleh Kumpulan Kuaya Universiti Kebangsaan Malaysia. Kita
Dipersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Nur Azlan Ghazali. Ampun Tuanku, patik memohon limpah perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk memaklumkan kepada hadirin tujuan majlis ini diadakan. Para hadirin sekalian, saya dengan sukacitanya memaklumkan bahawa majlis ini adalah majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42 yang tujuannya pada sidang kelima ini ialah untuk menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus, Ijazah Sarjana dan Ijazah Sarjana Muda seperti yang diperuntukkan di dalam fasal-fasal perundangan mengenai penganugerahan ijazah dan diploma. Peristiharan sambungan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42 oleh Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus, Tuanku Chancellor. Dengan sukacitanya, beta isytiharkan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42 ini disambung semula. Ucapan Naib Chancellor dipersilakan. Mengadap ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Patik menjunjung setinggi-tinggi kasih atas sudi perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku berangkat mencemar duli ke Majlis Convocation ke-42 UKM ini. Sesungguhnya keberangkatan Duli Yang Maha Mulia Tuanku merupakan satu penghormatan yang tinggi buat Patik serta seluruh warga Universiti Kebangsaan Malaysia. Ampun Tuanku, Patik memohon perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk Patik mengalung-alungkan hadirin sekalian dan meneruskan ucapan Patik. Ampun Tuanku. Yang Berbahagia Profesor Emeritus Datuk Dr. Muhammad Zawawi Ismail, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti, Ahli-ahli Lembaga Pengarah Universiti, Timbalan-timbalan Naib Chancellor, Pegawai Pengurusan Utama, Ahli-ahli Senat dan Akademik, Pegawai Kanan Universiti, para ibu bapa serta graduan yang diraikan. Saya bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya kita dapat bersama di Majlis Convocation UKM ke-42. Bagi pihak seluruh warga UKM, saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada semua graduan yang akan menerima ijazah sarjana dan ijazah sarjana muda, Fakulti Sains Kesihatan, Fakulti Pendidikan dan Fakulti Farmasi di Majlis Convocation UKM ke-42 pada pagi ini. UKM turut mengucapkan tahniah kepada para ibu bapa dan keluarga graduan. Pada Majlis Convocation ini, UKM menganugerahkan ijazah doktor kehormat kepada 4 tokoh terkemuka negara yang telah memberi sumbangan besar kepada pembangunan bidang masing-masing
dan gelaran Profesor Emeritus kepada 5 orang mantan tenaga akademik UKM yang telah memberi sumbangan besar kepada pembangunan universiti. Pada sidang ini, saya merakamkan ucapan tahniah kepada yang berbahagia Profesor Tan Sri Datuk Dr. Muhammad Saleh Muhammad Yassin yang akan dianugerahkan gelaran Profesor Emeritus. Beliau adalah seorang sarjana yang ulung dalam bidang mikrobiologi dan juga mantan Knight Chancellor UKM ke-8. Saya juga mengucapkan tahniah kepada yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Ismail Muhammad Nur yang akan dianugerahkan gelaran Profesor Emeritus. Beliau merupakan pengasas dan penyelaras program pemakanan dan dietetik UKM serta profesor dalam bidang pemakanan yang pertama di Malaysia. Sidang hadirin sekalian, pada majlis convocation ini, UKM menghasilkan 6,266 graduan yang terdiri daripada 522 penerima ijazah Doktor Falsafah yang merupakan angka tertinggi dalam penganugerahan ijazah Doktor Falsafah dalam sejarah UKM. 190 ijazah Doktor Pakar Perubatan dan Pergigian, 2,243 ijazah Sarjana, 3,433 ijazah Sarjana Muda, dan 68 diploma siswazah dan diploma. Dengan ini, alumni UKM kini berjumlah 170,112 orang. Pada majlis convocation ini, kita bukan sahaja meraikan para graduan, tetapi juga meraikan para alumni yang buat julung kalinya dijemput memeriahkan majlis convocation ini. Kita yakin jaringan alumni yang luas ini telah memberi sumbangan yang amat bermakna, bukan sahaja kepada negara tetapi juga kepada dunia keseluruhannya. Para hadirin sekalian, UKM ditubuhkan hasil perjuangan rakyat yang ingin melihat bahasa Melayu dimartabatkan sebagai bahasa ilmu tinggi beracuankan kebangsaan. Selama 44 tahun, UKM telah berusaha melaksanakan amanah rakyat ini selaras dengan peranannya sebagai pendaulat amanah negara. Ekosistem ilmu yang berteraskan 6 bidang keberhasilan utama UKM memperkukuhkan lagi peranan UKM sebagai sebuah universiti kebangsaan dalam arena pendidikan tinggi negara dan antarabangsa. Selaras dengan bidang keberhasilan utama UKM yang pertama, graduan beraspirasi kebangsaan, berkompeten, berdaya saing dan inovatif, Pusat Jaminan Kualiti telah mengusahakan penggunaan maklumat ijazah tambahan atau diploma supplement untuk graduan UKM bermula pada convocation UKM ke-42 ini. Ini menjadikan UKM sebagai pelopor kepada penggunaan maklumat ijazah tambahan di Malaysia dan merupakan satu-satunya universiti di Malaysia yang mengamalkannya sehingga kini. Pada tahun ini, UKM telah diiktiraf sebagai universiti ke-259 terbaik di dunia dalam kajian universiti berprestij QS World Ranking 2014.
Pada awal tahun ini juga, UKM telah meningkatkan kedudukannya ke tempat ke-20 dalam senarai universiti dunia yang berusia bawah 50 tahun dan merupakan satu-satunya institusi pengajian tinggi dari Malaysia termasuk dalam senarai kedudukan QS Top 50 Under 50 itu. Kejayaan ini tidak akan tercapai tanpa usaha gigih warga UKM termasuk dari Fakulti Sains Kesihatan, Fakulti Pendidikan dan Fakulti Farmasi. Hadirin sekalian, UKM sentiasa menggalakkan para penyelidik menghasilkan penyelidikan bersifat breakthrough yang boleh dimanfaatkan oleh masyarakat di dalam negara dan dunia. Saya berbangga hasil penyelidikan yang dijalankan ahli akademik UKM telah diiktiraf dan mendapat pelbagai anugerah dan antara yang terkini adalah anugerah Langkawi 2014 kepada Profesor Datuk Dr. Sharifah Mastura Said Abdullah atas kepakaran beliau sebagai sarjana dalam bidang geomorfologi. Kecemerlangan Profesor Datuk Dr. Sharifah adalah kesinambungan kehandalan tokoh-tokoh UKM yang menerima anugerah Langkawi ini sebelum ini. Mereka ialah Profesor Emeritus Datuk Dr. Syamsani, Profesor Emeritus Tan Sri Zakri A. Hamid, Profesor Emeritus Datuk Dr. Abdul Latif Muhammad dan Profesor Emeritus Datuk Ibrahim Komo. Saya juga berbangga Fakulti Sains Kesihatan telah maju ke hadapan dalam menjalankan penyelidikan terkini, antaranya kajian dalam bidang rehabilitasi bagi menyelesaikan masalah komuniti dan mengaplikasikan penggunaan teknologi telerehabilitasi dalam mengendalikan pesakit yang mengalami masalah penelanan melalui penyelidikan yang dijalankan oleh Dr. Suhba Sharma. Produk inovasi berkaitan rehabilitasi juga berjaya dihasilkan dan mendapat hak cipta, termasuk alat bagi menentukan beban anggota bahagian bawah oleh Dr. Leonard Joseph dan kit rehabilitasi pulmonari untuk kegunaan di rumah oleh Profesor Madya Dr. Aisyah Ramli. Pakar-pakar di Fakulti Sains Kesihatan juga diberi kepercayaan untuk menjalankan survei pemakanan dalam kalangan kanak-kanak berumur 6 bulan hingga 12 tahun di Malaysia yang dijalankan di bawah projek Southeast Asian Nutrition Survey. Program Sains Pemakanan turut menjalankan projek bersama United Nations International Atomic Energy Agency atau IAEA dalam bidang penyelidikan penggunaan isotop stabil dalam kajian pemakanan dan obesiti. Saya juga berbangga Fakulti Sains Kesihatan telah menempa sejarah negara menerusi penemuan spesies bakteria oleh kumpulan penyelidikan novel antibiotik yang diketuai oleh Profesor Madya Dr. Nur Aziah Mat Zain yang diberi nama Streptomyces kebangsaanensis. Penemuan ini mendorong
ke arah penghasilan antibiotik baru untuk melawan jangkitan yang disebabkan oleh bakteria tertentu yang sudah rintang dengan antibiotik sedia ada. Fakulti Sains Kesehatan menawarkan program yang memberi peluang kepada pelajar bekerja dalam satu pasukan multidisiplin melalui program Interprofessional Clinical Learning dan mengaplikasikan konsep service learning di mana pelajar menjalankan sesi pembelajaran di komuniti dan aktif dalam program jangkauan komuniti. Konsep pembelajaran ini telah melahirkan pelajar yang cemerlang dan mendapat permintaan tinggi dari pihak kerajaan dan industri. Alumni Optometry Fakulti Sains Kesehatan juga terbukti menunjukkan kecemerlangan keusahawanan dengan menguasai perniagaan optometri seperti rangkaian kedai Menara Optometri. Manakala alumni audiologi iaitu Mo Yong Yao telah memenangi anugerah Sinchu Business Excellence Award untuk 2 tahun berturut-turut melalui syarikat beliau iaitu 20 dB Hearing, malah telah menyumbang peralatan klinikal untuk pengajaran dan pembelajaran program audiologi UKM. Program pengajian di fakulti ini juga mendapat benchmarking di peringkat antarabangsa seperti program sains pertuturan terlibat dalam Asia Pacific Clinical Benchmarking Program. Program dietetik bekerjasama dengan Wayne State University Amerika Syarikat bagi menawarkan program sarjana dietetik dan program sains bioperubatan dalam proses mendapatkan akreditasi dari International Biomedical Standard. Hadirin sekalian, UKM turut berbangga dengan kecemerlangan modal insan Fakulti Pendidikan yang telah berjaya membina kerjaya di Kementerian Pendidikan Malaysia, organisasi swasta dan persendirian sebagai pendidik yang terlatih. Semua ini tercapai melalui program Finishing School, program jaringan dengan pihak industri, mewujudkan budaya keusahawanan dan melaksanakan program peralihan Job Transition Program serta program mobility. Kecemerlangan pelajar fakulti ini bukan sahaja terserlah dalam bidang akademik, malah juga dalam bidang sukan, di mana 6 orang pelajar sukan dan rekreasi telah mempamerkan kecemerlangan tinggi dengan mewakili negara dalam sukan kriket di Sukan Asia Incheon, Korea Selatan pada bulan Oktober 2014 yang lalu. Manakala 4 orang atlet kriket UKM telah terpilih mewakili Malaysia dan menjadi juara dalam World Cricket League Division di Singapura. Selain itu, seorang pelajar fakulti ini iaitu Eng Sing Ti pula telah dipilih oleh Majlis Olimpik Malaysia untuk menghadiri International Olympic Academy di Greece. Walaupun aktif dengan sukan kriket, namun ini bukan halangan kepada Kapten Pasukan Kriket Malaysia iaitu Saudara Ahmad Faiz Muhammad Nur untuk hari ini menggenggam segulung ijazah pada sidang di pagi ini. Tahniah diucapkan. Hadirin sekalian, Fakulti Pendidikan mendukung penuh hasrat universiti dalam menjalankan penyelidikan dan seterusnya mengadakan jaringan dan kolaborasi dalam bidang kepakaran ahli fakulti. Salah satunya adalah program Bitara Science
bagi tujuan pembudayaan STEM, yaitu Science, Technology, Engineering, Mathematics dalam kalangan pelajar. Program ini menggabungkan Fakulti Pendidikan sebagai Fakulti Penyelaras, Fakulti Sains dan Teknologi, Fakulti Kejuruteraan dan Alam Bina, Fakulti Teknologi dan Sains Maklumat, Fakulti Sains Kesihatan, dan Fakulti Perubatan. Program STEM ini melibatkan kolaborasi antara UKM dengan New York University Polytechnic bersama New York Academy of Science. Di peringkat dalam negara, Fakulti Pendidikan telah berjaya menjalinkan kolaborasi dengan FELDA untuk menjayakan program Bitara STEM. Program Bitara STEM ini mendapat sokongan penuh daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan pelancarannya telah diadakan di MRSM Terolak Perak pada Jun 2014. Melalui kolaborasi ini juga, UKM telah berjaya membawa sekumpulan pelajar yang terdiri daripada anak-anak FELDA untuk mengikuti program pembudayaan STEM di New York, Amerika Syarikat baru-baru ini. Fakulti Pendidikan begitu aktif dalam mewujudkan perhubungan strategik dan perkongsian pintar dengan pihak pemegang taruh, organisasi kerajaan, industri dan komuniti Bangi, misalnya melalui penubuhan IRIS, Investing in At-Risk Society. Fakulti Pendidikan telah mengadakan kerjasama pintar dengan Lembaga Zakat Selangor untuk membantu anak-anak yatim dan fakir miskin sekitar Bangi dan Hulu Langat. Perhubungan strategik dan kerjasama pintar tidak terhad dalam negara sahaja, tetapi juga merentas negara serantau, terutamanya dengan negara Indonesia dengan menubuhkan ASEAN Comparative Education Research Network dengan kerjasama 10 buah universiti dan college dari Indonesia. Sumber daya manusia yang kompeten dan inovatif juga berjaya melonjakkan imej Fakulti Pendidikan melalui penglibatan pensyarah seperti Profesor Dr. Muhammad Amin Embi yang dilantik sebagai pengerusi projek agenda kritikal di bawah Plan Strategik Pengajian Tinggi Negara untuk tahun 2014. Profesor Amin juga disenaraikan sebagai top 3 in 14th Influential Higher Education Tech Leaders in Southeast Asia oleh Digital Education Show Asia Team pada tahun 2014. Hadirin sekalian, sebagai mendukung usaha UKM menjadi universiti penyelidikan terkemuka dunia, ahli akademik di Fakulti Farmasi telah menghasilkan inovasi yang berimpak tinggi dan tidak ketinggalan menyertai serta membentangkan kertas kerja hasil penyelidikan di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Beberapa orang ahli akademik fakulti ini telah menjadi pakar rujuk terkenal dalam bidang farmasi dan yang terkini, Profesor Dr. Ibrahim Jantan, Dekan Fakulti Farmasi, telah dijemput membentangkan hasil penyelidikan beliau di the first international conference on bioresources towards world-class product dan di international workshop and exhibition on sustainable utilization of natural products for human health and well-being di Tehran, Iran. Dalam usaha menerajui kajian dalam bidang farmasi dan ubat-ubatan, Fakulti Farmasi telah menganjurkan persidangan antarabangsa Sebatian 2014 yang mengumpulkan ramai ahli farmasi dan profesional dalam bidang ini dari seluruh negara dan dunia.
Kecemerlangan tenaga akademik juga disusuli dengan kecemerlangan dari pelajar Fakulti Farmasi yang telah mengharumkan nama UKM. Apabila dua orang pelajar siswazah fakulti ini telah memenangi anugerah pembentangan poster penyelidikan terbaik di 8th Indochina Conference on Pharmaceutical Sciences pada Disember 2013 di Ho Chi Minh City, Vietnam. Pelajar farmasi juga telah menggondol tempat pertama di dalam pertandingan National Clinical Pharmacy Challenge yang disertai oleh pelajar IPT seluruh negara. Dengan adanya pendedahan dan penyertaan seperti ini, pelajar bukan sahaja dapat menonjolkan kebolehan akademik mereka di luar kampus, malah juga di luar negara. Program pengajian di Fakulti Farmasi juga berjaya menarik seramai 6 orang pelajar dari Mahidol University Thailand dan 11 orang pelajar dari Santo Thomas University Filipina untuk menjalani program mobility di UKM. Program seumpama ini amat penting sebagai wahana buat para pelajar berkongsi dan bertukar-tukar idea dengan semangat keserakanan serantau dan yang lebih penting, mewujudkan jaringan hubungan antarabangsa. Para graduan sekalian, UKM telah berusaha menyediakan ekosistem ilmu terbaik yang akan menyediakan saudara-saudari sebagai modal insan berkualiti tinggi. Sebentar lagi, saudara-saudari akan menjadi alumni UKM. Contohilah alumni terdahulu dan jadilah duta-duta terbaik kepada UKM dan menyumbang kembali kepada universiti tercinta ini. Hayatilah segala yang dipelajari dan dialami dengan baik dan beretika, kerana ilmu yang dimiliki hanya berguna apabila dapat dimanfaatkan oleh masyarakat. Peliharalah nama baik diri, ibu bapa, UKM dan Malaysia. Saya berdoa agar anda terus cemerlang dalam kerjaya dan kehidupan. Ampun tuanku, sekian saja sembah ucapan Patik. Patik sekali lagi bagi pihak warga UKM menjunjung setinggi-tinggi kasih atas sudi perkenan Duli Yang Maha Mulia tuanku berangkat mencemar duli ke Majlis Convocation ke-42 UKM ini. Sesungguhnya, keberangkatan Duli Yang Maha Mulia tuanku akan menjadi kenangan terindah buat Patik sekalian. Patik sekalian mendoakan semoga Allah Subhanahu Wa Taala melanjutkan usia zaman Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan dan Duli Yang Maha Mulia Tunku Ampuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus serta putera-putera di dalam keadaan sihat walafiat dan kekal memerintah di atas tahta kerajaan Negeri Sembilan dengan penuh keadilan dan kebijaksanaan. Menjunjung kasih tuanku. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penganugerahan ijazah dimulakan. Penganugerahan gelaran Profesor Emeritus. Dipersilakan Profesor Dr. Siti Zamratul Maisarah Mukari, Dekan Fakulti Sains Kesihatan. Muhammad Saleh bin Muhammad Yasin. Anak watan muar ini lahir pada tahun 1950. Kelahirannya disambut dengan gembira oleh ibu bapanya, Hajah Asmah dan Haji Muhammad Yasin. Beliau menerima pendidikan sekolah rendah di Sultan Ismail Primary School dan Nhi Heng Primary School, Johor Bahru. Seterusnya, beliau telah meneruskan persekolahan di peringkat menengah di English College, Johor Bahru, Bukit Bintang Boys School, Petaling Jaya,
Kolej Tentera Diraja Sungai Besi dan Kolej Melayu Kuala Kangsa. Kecemerlangannya yang terserlah dalam bidang akademik melayakkan Muhammad Salih menerima beasiswa Jabatan Perkhidmatan Awam untuk melanjutkan pengajian di peringkat sarjana muda biologi di Institut Teknologi Bandung, Indonesia dan memperoleh ijazah doktorandus pada tahun 1974. Pada tahun yang sama, bermulanya kerjaya Muhammad Salih di Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau telah dilantik sebagai tutor di Jabatan Mikrobiologi dan Imunologi Perubatan, Fakulti Perubatan. Beliau seterusnya dihantar untuk melanjutkan pengajian di peringkat ijazah Doktor Falsafah di University of Bath, United Kingdom dari tahun 1976 ke 1980. Sekembalinya ke tanah air, beliau telah dilantik sebagai pensyarah di Jabatan Mikrobiologi dan Imunologi Perubatan, Fakulti Perubatan. Beliau kemudian dinaikkan pangkat ke Profesor Madya pada tahun 1984 dan Profesor Penuh dalam bidang mikrobiologi pada tahun 1992. Kewibawaan akademik dan daya kepimpinannya yang menyerlah telah mendapat pengiktirafan sejak awal lagi, bila mana beliau telah dipertanggungjawabkan untuk menerajui Jabatan Mikrobiologi dan Imunologi Perubatan pada tahun 1985 hingga 1990. Beliau kemudian menjawat jawatan Timbalan Dekan Akademik pada tahun 1990 hingga 1992 sebelum menyandang jawatan Dekan di fakulti yang diasaskannya iaitu Fakulti Sains Kesihatan Bersekutu sehingga 1995. Ketokohan kepimpinan Muhammad Salih amat menyerlah. Ini terbukti apabila beliau dilantik sebagai Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pembangunan UKM dari tahun 1995 hingga tahun 2000 dan Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dari tahun 2000 hingga 2002. Kemuncak kepada kepimpinan dan ketokohan beliau di UKM, akhirnya pada tahun 2003, Muhammad Salih telah diamanahkan menjawat jawatan Naib Chancellor UKM yang ke-8 dan ini merupakan jawatan yang disandangnya sehingga beliau bersara dari UKM pada tahun 2006. Di bidang sains kesihatan, jasa Muhammad Salih tidak terukur besarnya. Hasil dari pandangan jauhnya yang percaya bahawa Malaysia memerlukan perkhidmatan kesihatan yang lebih komprehensif, pelbagai profesion sains kesihatan telah dinaik taraf dan diiktiraf sebagai profesion yang amat diperlukan dalam sektor kesihatan di negara ini. Ini dapat dibuktikan di mana profesion yang dahulunya hanya ditawarkan di peringkat diploma, kini ditawarkan bukan sahaja di peringkat sarjana muda, malah juga di peringkat pasca siswazah. Dengan sumbangan yang sangat bermakna di bidang sains kesihatan, maka tidak keterlaluanlah jika Muhammad Salih dianggap sebagai bapa sains kesihatan Malaysia. Walaupun selepas bersara dari UKM, penglibatan Muhammad Salih dalam bidang akademik tidak terhenti di situ sahaja. Beliau terus menyumbang khidmat dalam bidang pendidikan. Pada tahun 2006, beliau merupakan pengerusi Lembaga Akreditasi Negara ataupun LAN. Belum lama beliau berkhidmat di sana, Muhammad Salih telah dilamar untuk berkhidmat di United Nations University International Institute for Global Health yang berpusat di Malaysia, di mana beliau menjadi the founding director dari tahun 2007 hingga 2013. Kepimpinan beliau terus dicari. Beliau seterusnya dilantik sebagai Naib Chancellor Manipal International University Nilai Malaysia sehingga Februari 2014. Di samping itu, Muhammad Salih juga adalah merupakan Pro Chancellor
Alliance University College of Medical Sciences, Kepala Batas, Malaysia. Ketokohan dan kepimpinan yang ada pada Muhammad Saleh membuatkan perkhidmatan beliau sentiasa diperlukan. Muhammad Saleh juga pernah mencurah bakti di Lembaga Kumpulan Industri Kerajaan Malaysia bagi Teknologi Tinggi dan Majlis Kebangsaan bagi Penyelidikan dan Kemajuan Sains Negara. Beliau turut merupakan pengurusi Lembaga Agensi Kelayakan Malaysia ataupun MQA dari tahun 2009 hingga 2012. Muhammad Saleh terus mencurah bakti sebagai ahli lembaga di Institut Piawaian dan Penyelidikan Perindustrian Malaysia ataupun SIRIM. Beliau juga merupakan pengerusi dan ahli lembaga Yayasan Pelajaran Johor. Baru-baru ini, beliau dilantik sebagai pengerusi Dana Projek Sosial pihak berkuasa pembangunan Iskandar. Sebagai pengiktirafan atas sumbangan beliau, terutamanya dalam pembangunan pendidikan negara, beliau telah dianugerahkan Kesatria Mangku Negara pada tahun 1994, Datuk Setia Negeri Sembilan yang membawa gelaran Datuk pada tahun 1999 dan Panglima Setia Mahkota dari Kerajaan Pusat yang membawa gelaran Tan Sri pada tahun 2007. Di peringkat antarabangsa pula, pada tahun 2009, beliau turut dianugerahkan Ganesha Wira Jasa Adi Utama dari Institut Teknologi Bandung, Indonesia. Malah pada tahun 2012, beliau telah dianugerahkan Ijazah Sains Kedoktoran Honoris Causa dari University of Bath, United Kingdom. Muhammad Saleh adalah seorang ahli akademik yang cemerlang, mempunyai keazaman dan wawasan yang jauh serta dianugerahi bakat kepimpinan yang amat dikagumi. Beliau terkenal sebagai seorang ketua yang mesra dan sangat disenangi oleh anak buahnya. Sebagai seorang individu, beliau seorang yang peramah, mudah didekati, ikhlas dalam tindakan dan sentiasa ceria sehingga menjadikan sesiapa sahaja berasa selesa berada di sisinya. Muzik dan golf adalah hobinya, manakala Lestari Soekarno adalah isteri tercintanya. Pasangan bahagia ini telah dianugerahkan 2 orang cahaya mata serta 5 orang cucu yang terus menceriakan dan mewarnai kehidupan mereka. Inilah sepintas lalu sejarah kejayaan insan terbilang. Ampun Tuanku, patik memohon perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku mengurniakan gelaran Profesor Emeritus kepada Muhammad Saleh bin Muhammad Yassin. Dengan kuasa yang ada pada beta, maka beta mengurniakan gelaran Profesor Emeritus kepada Muhammad Saleh Muhammad Yassin. Ucapan balas penerima gelaran Profesor Emeritus dipersilakan Yang Berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Dato' Dr. Muhammad Saleh Muhammad Yassin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Menghadap ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus, Tuanku Mukris Ibni Almarhum Tuanku Munawir, Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, pohon diampun. Patik merafak sembah menjunjung setinggi-tinggi kasih atas sudi perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada patik dalam majlis convocation
Universiti Kebangsaan Malaysia yang ke-42 ini. Ampun tuanku, patik memohon perkenan ke bawah duli yang maha mulia tuanku berdua untuk mengalu-alukan kehadiran sekalian dan meneruskan ucapan patik. Yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Dr. Muhammad Zawawi Ismail, Pengerusi Lembaga Pengarah UKM. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor UKM. Ahli-ahli Lembaga Pengarah Universiti, Naib Chancellor dan Rektor Institusi Pengajuan Tinggi, timbalan-timbalan Naib Chancellor, pegawai pengurusan utama, ahli-ahli Senat dan ahli-ahli akademik, para ibu bapa dan ahli keluarga yang dihormati, serta para graduan yang diraikan. Terlebih dahulu, saya ingin melafazkan kesyukuran kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat saya hadir pada upacara convocation ke-42 UKM pada pagi yang hening ini. Terima kasih saya tujukan kepada Yang Berusaha Profesor Dr. Siti Zamratul Maisarah, Dekan Fakulti Sains Kesihatan UKM, yang bertindak sebagai pemidato umum untuk menyampaikan ucap jasa sebentar tadi. Para hadirin yang saya hormati, terlebih dahulu saya dengan rendah diri ingin mengucapkan berbanyak terima kasih tidak terhingga kepada Fakulti Sains Kesihatan UKM khususnya yang telah mencalon agar saya dianugerahkan gelar Profesor Emeritus, dan kepada pihak Senat dan Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia khasnya yang telah menyokong penganugerahan gelaran tersebut. Sesungguhnya saya mengucapkan syukur kehadrat Ilahi dengan kurniaan ini. Seperti kita ketahui, penganugerahan Profesor Emeritus adalah satu pengiktirafan tertinggi sesebuah universiti kepada kesarjanaan dan perkhidmatan seseorang ahli akademik sesebuah universiti tersebut. Para hadirin yang saya hormati, penubuhan Fakulti Sains Kesihatan yang pada mulanya dikenali sebagai Fakulti Sains Kesihatan Bersekutu di UKM pada 1992 menunjukkan bahawa daripada perspektif pembangunan bidang akademik, UKM selalu mempelopori dan mendalui kebanyakan universiti-universiti, bukan sahaja di Malaysia, malahan di rantau ini, untuk memperkenalkan bidang-bidang pengajian yang relevan dan kritikal untuk pembangunan dan kesejahteraan negara, terutama dalam bidang-bidang berkait dengan kesihatan. Fakulti Sains Kesihatan Bersekutu merupakan fakulti pertama di Malaysia yang menawarkan program-program ijazah dalam bidang kesihatan bersekutu dengan izin Allied Health Sciences di peringkat universiti. Sebenarnya penerokaan dalam bidang sains kesihatan bersekutu di peringkat ijazah di UKM telah bermula semenjak tahun 1980 lagi dengan penawaran program optometri di Fakulti Perubatan atas dasar usia almarhum yang berbahagia Profesor Datuk Nur Maharkim. Selepas itu UKM telah memperkenalkan program pemakanan, program dietetik dan program sains bioperubatan yang digabungkan dengan program optometri untuk membentuk sains, Fakulti Sains Kesihatan Bersekutu pada tahun 1992. Program sains bioperubatan semasa itu bukan sahaja merupakan program pertama ditawarkan di universiti di Malaysia, malahan merupakan program pertama yang diakreditasi oleh Institute of Biomedical Sciences UK. Jauh terkehadapan dari proses akreditasi program pengajian di universiti-universiti awam di Malaysia pada waktu itu. Alhamdulillah, saya dan Profesor Dr. Azman Abu Bakar telah diberi kepercayaan untuk mengetuai fakulti baru ini. Perkembangan Fakulti Sains Kesihatan selepas itu sangat menakjubkan. Saya amat berbangga sekarang fakulti menawarkan 11 program pengajian ijazah pertama dan 13 program pasca ijazah. Sesungguhnya dengan contoh ini dan malahan dalam kebanyakan perkara, UKM selalu mendahului
universiti-universiti lain. Dan ini sekaligus menyangkal kononnya UKM adalah universiti ketinggalan masa. Hidup bertani sepanjang hayat, bercocok tanam di tanah kurnia, UKM Universiti Impian Rakyat kini menjadi tersohor di dunia. Para hadirin yang saya hormati sekian, walaupun anugerah Profesor Emeritus ini adalah dalam bidang mikrobiologi, izinkan saya untuk menyentuh bidang kesihatan dan kerelevanan pakar-pakar dalam bidang kesihatan di Malaysia ini. Perhatian yang diberikan terhadap bidang kesihatan adalah amat kritikal dalam pembangunan sesebuah negara. Alhamdulillah, Malaysia amat komited menangani agenda sasaran pembangunan milenium bangsa-bangsa bersatu dengan izin UN Millennium Goals ataupun MDGs dan juga peliputan sejagat dengan izin Universal Coverage yang diwar-warkan oleh Badan Kesihatan Sedunia. Walaupun Malaysia seperti negara-negara membangun lain menghadapi isu menangani penyakit-penyakit tak berjangkit dengan izin non-communicable diseases seperti penyakit kardiovaskular yang menyebabkan 30% mortality, kanser sebanyak 15%, penyakit diabetes sebanyak 2% yang menyebabkan lebih daripada 60% mortality. Penyakit lain seperti denggi masih menghantui kita. Dalam tahun 2013, terdapat lebih dari 43,000 kes denggi dengan 92 kematian. Sedangkan dalam bulan-bulan awal 2014 sahaja, denggi telah meningkat lebih daripada 300% jika dibandingkan masa yang sama pada tahun lalu. Sekarang ini kita digemparkan pula dengan penyakit Ebola yang telah meranggut lebih daripada 50,000 kematian di Afrika Barat, sehingga Kementerian Kesihatan Malaysia perlu menyusun strategi untuk bersiap menangani penyakit Ebola di 21 rumah sakit di seluruh negara. Ini menunjukkan bahawa bukan sahaja pakar mikrobiologi sahaja, bahkan para staf kesihatan yang lain juga akan terus menghadapi berbagai cabaran. Selain para doktor perubatan, diperlukan juga ahli sains kesihatan bersekutu untuk bersama-sama mengenali simptom, mendiagnose, merawat, melakukan kerja-kerja rehabilitasi dan pencegahan agar dapat memastikan penyampaian kesihatan secara holistik diberi keutamaan untuk semua rakyat di Malaysia ini. Perkhidmatan kesihatan kini dilihat sebagai satu usaha yang ditangani oleh satu pasukan yang terdiri daripada pakar-pakar perubatan dan juga pakar-pakar sains kesihatan bersekutu. Akhir kata, saya ingin mengucapkan terima kasih tak terhingga kepada keluarga tercinta yang telah memberi sokongan kepada saya sepenuh selama ini. Ampun Tuanku, sekian sahaja sembah ucapan Patik. Patik sekali lagi menjunjung setinggi-tinggi kasih atas sudi perkenan ke bawah duli yang maha mulia Tuanku menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada Patik pada Majlis Convocation Universiti Kebangsaan ke-42 ini. Patik mendoakan agar Allah SWT melanjutkan usia zaman duli yang maha mulia yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan dan duli yang maha mulia Tengku Ampuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus serta putera-putera baginda di dalam keadaan sihat walafiat dan kekal memerintah di atas tahta Kerajaan Negeri Sembilan dengan penuh keadilan dan kebijaksanaan. Menjunjung kasih Tuanku. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penganugerahan gelaran Profesor Emeritus. Dipersilakan Profesor Dr. Siti Zamratul Mai Sarah Mukari, Dekan Fakulti Sains Kesihatan. Muhammad Ismail bin Muhammad Nur.
Dalam kalangan para sarjana bidang sains pemakanan, Muhammad Ismail Muhammad Nur cukup ternama. Beliau adalah tokohnya. Tidak sempurna berbicara tentang pemakanan di negara ini tanpa menyebut namanya. Kampung Baru Kuala Lumpur adalah tempat kelahirannya di mana beliau dilahirkan 65 tahun yang lalu. Beliau memperoleh ijazah Doctor of Veterinary Medicine dari College of Animal Husbandry Lahore, Pakistan pada tahun 1973. Beliau kemudian melanjutkan pengajian dan menerima ijazah sarjana dalam bidang sains makanan dari University of Reading pada tahun 1975. Seterusnya, beliau dikurniakan ijazah doktor falsafah dalam bidang pemakanan dari Queen Elizabeth College, University of London pada tahun 1983. Muhammad Ismail memulakan perkhidmatannya di UKM sebagai pensyarah di Jabatan Biologi pada tahun 1976. Beliau merupakan pengasas program pemakanan dan program dietetik di UKM, yakni universiti tempatan yang pertama menawarkan ijazah ini. Beliau juga memainkan peranan yang penting dalam penubuhan Jabatan Pemakanan dan Dietetik, Fakulti Sains Kesihatan Bersekutu pada tahun 1995. Berkat kecemerlangannya, beliau telah dinaikkan pangkat ke jawatan profesor dalam bidang pemakanan yang pertama di Malaysia pada tahun 1994. Pengalamannya yang luas di bidang pengajaran dan penyelidikan amat dihargai. Beliau dilantik sebagai Timbalan Dekan FSKB dari tahun 1995 hingga 1997 dan seterusnya dipertanggungjawabkan untuk menerajui Jabatan Pemakanan dan Dietetik dari tahun 1998 hingga tahun 2005. Sumbangan Muhammad Ismail di bidang pemakanan tidak terhad di UKM, bahkan di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Di peringkat kebangsaan, beliau memainkan peranan penting dalam pembangunan polisi pemakanan negara. Di antara sumbangan beliau ialah sebagai ahli panel penasihat Pelan Tindakan Pemakanan Kebangsaan, pengerusi Kumpulan Kerja Teknikal bagi Panduan Pemakanan Malaysia dan panel penasihat bagi menetapkan garis kemiskinan. Muhammad Ismail juga merupakan nama yang tersohor dalam bidang obesiti di Malaysia. Beliau adalah Presiden Persatuan Kajian Obesiti Malaysia sejak tahun 1996. Beliau dilantik menjadi pengerusi Obesity Task Force Academy Science Malaysia pada tahun 2012. Hasil penyelidikan beliau telah dijadikan asas kepada penentuan keperluan kalori bagi populasi Malaysia dan juga Nutritional Adequacy of Ration bagi Angkatan Tentera Malaysia. Kini, beliau juga berperanan sebagai Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Jurulatih Kebangsaan Majlis Sukan Negara dan juga Ahli Liga Profesional Persatuan Bola Sepak Selangor. Di peringkat antarabangsa pula, sumbangan utama beliau termasuk sebagai pakar rujuk Food and Agriculture Organization, iaitu pada tahun 1989 dan 1991, dan juga pakar rujuk World Health Organization pada tahun 1997 dan 2002. Beliau kini memegang jawatan Presiden Asia-Oceania Association for the Study of Obesity, jawatan yang disandang mulai tahun 2014 hingga 2018. Beliau juga merupakan setiausaha International Association for the Study of Obesity dari tahun 2010 hingga 2014. Beliau juga terlibat dalam penyelidikan kolaboratif antarabangsa termasuk dengan pihak Nestle Nutrition Foundation Switzerland dan International Atomic Energy Austria. Muhammad Ismail merupakan seorang penyelidik yang aktif dalam bidang pemakanan, terutamanya bidang keperluan tenaga. Hasil penyelidikan beliau
telah diterbitkan dalam lebih daripada 162 makalah dalam jurnal antarabangsa dan tempatan. Beliau juga menjadi penyunting bagi 12 buah buku. Selain itu, Dr. Muhammad Ismail pernah menjadi ahli lembaga penyunting jurnal antarabangsa berimpak tinggi seperti British Journal of Nutrition, Annals of Nutrition and Metabolism dan Obesity Research Clinical Practice. Beliau juga merupakan editor pengasas bagi jurnal pemakanan terulung di Malaysia, yakni Malaysian Journal of Nutrition. Dengan kecemerlangan dan sumbangan yang telah diberikan itu, Muhammad Ismail telah mendapat pelbagai pengiktirafan dan anugerah di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Antaranya, United Nations University Fellowship, the Institute of Nutrition for Central America and the Panama, Guatemala pada tahun 1979, Third World Academy of Science Fellowship, the Institute of Nutrition, Rome pada tahun 1988, Royal Society Award, the Rowett Research Institute, Aberdeen pada 1993, Fellow International Union of Nutritional Sciences pada tahun 2005. Pada tahun 2005 juga, beliau menjadi pakar pemakanan yang pertama dilantik sebagai Fellow Academy Science Malaysia. Beliau juga merupakan Fellow Persatuan Pemakanan Malaysia dan Fellow Malaysian Scientific Association. Sungguh tinggi pencapaian beliau. Namun, kejayaan tersebut tidak mungkin tercapai tanpa sokongan daripada isterinya, Zawiyah Hashim, dan empat orang anak beliau yang diibaratkan sebagai the wind beneath his wings. Ampun Tuanku, patik memohon perkenan Yang Maha Mulia Tuanku mengurniakan gelaran Profesor Emeritus kepada Muhammad Ismail bin Muhammad Nur. Dan kuasa yang ada pada beta, maka beta mengurniakan gelaran Profesor Emeritus kepada Muhammad Ismail Muhammad Nur. Ucapan balas penerima gelaran Profesor Emeritus. Dipersilakan Profesor Emeritus Dr. Muhammad Ismail Muhammad Nur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Menghadap ke bawah duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus, Tuanku Mukhris Ibni Almarhum Tuanku Munawir, Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, ampun Tuanku beribu-ribu ampun, sembah patik harap ya ampun. Patik merafak sembah, menjunjung kasih atas limpah perkenan ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada patik dalam majlis Convocation Universiti Kebangsaan yang ke-42. Ampun Tuanku, patik dengan penuh takzim memohon perkenan duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk patik menyampaikan sepatah dua kata kepada sidang hadirin sekalian. Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Zawawi Ismail, Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia Profesor Datuk Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor UKM, timbalan-timbalan Naib Chancellor, pegawai-pegawai pengurusan utama, ahli-ahli senat, ahli-ahli akademik, para ibu bapa dan ahli keluarga yang dihormati, serta para graduan yang diraihkan. Saya mengucapkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dapat bersama di majlis pagi ini.
Sesungguhnya hari ini amat istimewa bagi diri saya kerana dianugerahkan satu gelaran yang begitu berprestij sebagai pelengkap karier saya dalam dunia akademia. Saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada Universiti Kebangsaan Malaysia, Fakulti Sains Kesihatan dan rakan seperjuangan saya di Jabatan Pemakanan dan Dietetik di atas penghormatan ini. Sidang hadirin sekalian, minat saya dalam bidang pemakanan bertapak ketika dunia dilanda masalah kekurangan protein dan pengalaman saya di Guatemala selama 15 tahun. Anjuran United Nations University World Hunger Program pada tahun 1978 merupakan satu titik permulaan. Di University of London pula pada tahun 1980, saya dicabar oleh penyelia program PhD saya, mendiang Derek Miller. Menurut beliau, isu pemakanan sejagat bukan lagi kekurangan protein, tetapi masalah kekurangan kalori ataupun keperluan kalori. Kalau diimbas semula, betapa benarkah kenyataan beliau itu? Kerana kini dunia sedang bergelut untuk mengatasi hampir 800 juta yang kurang pemakanan, manakala hampir 2 bilion pula yang mengalami masalah berlebihan ataupun obesiti. Saya difahamkan terdapat lebih kurang 384 pegawai Zaim Makanan atau pegawai pemakanan dan 372 pegawai dietetik yang bertugas di Kementerian Kesihatan setakat ini. Angka ini adalah masih kurang, jauh kurangnya daripada sasaran 1,500 pegawai untuk setiap bidang, iaitu nisbah 1 dalam 20,000 penduduk yang disarankan dalam Plan Tindakan Pemakanan Malaysia. Kekurangan ini perlu dipandang serius oleh kerajaan kerana cabaran yang kita hadapi kini amat mendesak. Jika dilihatkan kepada tren peningkatan penyakit berjangkit seperti diabetes, hypertension, jantung dan obesiti. Saya juga dimaklumkan Akta Profesyen Kesihatan Bersekutu yang telah digubal kini berada di Pejabat Attorney General. Harapan saya akta ini dapat dibentangkan di Parlimen secepat mungkin agar rakyat mendapat rawatan daripada ahli kesihatan bersekutu yang berwibawa. Untuk para graduan yang diraikan pagi ini, anda mungkin tidak tahu arah ke mana arah tuju dari sini, ya. Yang penting percaya kepada kemampuan diri sendiri dan jangan terburu-buru untuk mengejar kemewahan. Prinsip yang harus dipegang, tiada kegagalan dalam hidup kerana setiap kesilapan mampu memberi pengajaran yang berguna kepada kita. Ingat, setiap cabaran pasti membuka peluang untuk kejayaan. Oleh itu, lakukan yang terbaik supaya anda semua boleh memberi kesan yang positif kepada pembangunan negara yang tercinta. Akhir kata, saya ingin dengan ikhlas dan sukacitanya menerima penghormatan yang dianugerahkan oleh UKM ini. Kepada keluarga saya yang di bawah tu, Dr. Zaviah dan anak-anak saya yang telah banyak memberi sokongan moral dan kerohanian, saya rakamkan jutaan ribuan terima kasih. Ampun tuanku,
Sekian sahaja sembah ucapan Patik. Patik sekali lagi menjunjung setinggi-tinggi kasih atas sudi perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada Patik di Majlis Convocation ke-42 UKM ini. Patik mendoakan semoga Allah SWT melanjutkan usia zaman Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan dan Duli Yang Maha Mulia Tunku Ampuan Besar Negeri Sembilan Darulhusus serta putera-putera di dalam keadaan sihat walafiat dan kekal memerintah di atas takhta Kerajaan Negeri Sembilan dengan penuh keadilan dan kebijaksanaan. Menjunjung kasih Tuanku. Sekian. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persembahan lagu Keroncong Kasih oleh Nurul Syafiqah, pelajar tahun 2 Fakulti Farmasi, Johan Bintang Asli Remaja Kebangsaan 2014. Teringat aku padamu, seakan kau hadir di sisi menemaniku. Ku yakini kasih walau tiada sepi, ku rela kau hadir dalam mimpiku. Seandainya mungkin ku mampu terbang ke awan, kan ku bawa pulang dirimu yang selalu ku sayang. Kan ku bawa pulang dirimu yang selalu ku sayang. Bersama berdua kita bahagia. Kasih, dengarlah hatiku berkata, aku cinta kepada dirimu sayang. Kasih, percayalah kepada diriku, hidup matiku hanya untukmu. Teringat aku padamu, seakan kau hadir di sisi menemaniku. Ku yakini kasih agar tiada sepi, ku rela kau hadir dalam mimpiku. Seandainya mungkin
ku mampu terbang ke awan. Takkan ku biarkan dirimu yang selalu ku sayang. Akan ku bawa pulang dirimu yang selalu ku sayang. Bersama berdua tak bahagia. Kasih, dengarlah hatiku berkata, aku cinta kepada dirimu sayang. Kasih, Perisytiharan penangguhan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42 oleh Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus, Tuanku Chancellor. Dengan ini, beta isytiharkan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-42 ini ditangguhkan. Menjunjung kasih Tuanku. Bersama
Rakan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Chancellor keluar Dewan. Majlis dengan hormatnya mohon terus berdiri.